Seorang tukang masak berdepan hukuman mati selepas dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Keluang Johor atas dua pertuduhan mengedar dan memiliki dadah awal Oktober ini. Tertuduh Wong Chi Chuen, 34 tahun, hanya mengangguk faham dan tiada sebarang pengakuan direkodkan selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Mustaqim Sukarno. Chi Chuen didakwa mengedar dadah jenis serbu MDMA dianggarkan seberat 6.08 kilogram. Dia juga didakwa memiliki dadah jenis ketamin seberat 7.7 gram. Kesalahan itu didakwa dilakukan di sebuah rumah di Jalan Kasuari, Taman Samho, Keluang pada 8 Oktober lalu. Manakala pertuduhan kedua mengikut Seksyen 12-2 Akta Sama. Mahkamah menetapkan sebutan semula kes 13 Disember depan.